Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round four. Fight. Great. Final round. Fight. أنا لست سعيدا بهذا النصر. Special Revenge Match. Round 1. Fight.
KO. Round 3. Fight. Go! Go! Perfect. أنا لست سعيداً بهذا النصر. Round 1. Fight. Go! Go! Great. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. أنا لست سعيدا بهذا النصر. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Go! Go! Ha!
Round 3. Fight. Round 4. Fight. Revenge match. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Ha! Round 4. Fight. Ha! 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 أقضي عليك. انتهى أمرك.